Hello guys, selamat datang ke channel Laptop Carrot. Dan hari ni saya akan main Cross the Line. Teka line. Okay, so ni ada request. So saya try main. Dia kena teka line sampai ke hujung. Okay, ni satu je. Sorry guys, masalah teknikal. Ke teknikal. Okay, so ni kita pergi checkpoint. Okay, so ni kita check. Okay ni. So kita check dia ni. Gini tak? So kita gini. Oh. Okay, aman. Lepas tu okay. Okay. So yang tengah. Oh, yang pintu kacau lah. Ah, betul, pergi tengah. 30 orang. Jangan letak dia lah. Lepas tu yang ni yang tengah lagi kan. Tekan yang paling hujung. Apa tu? Mega. Ya, okey. Lepas tu yang ni. Bukan. So, warna kuning. Okay. Ya, betul. So, checkpoint. So, ni je agak rumit. So, warna kuning. Sini, bukan. So, kita boleh buat lebih. So, ingat saya ada satu teknik. Mungkin nanti guys. Hehehehe. Ini adalah cara paling senang nak menang. Sangat senang sekali. Oh no. Tak apa. Kita buat balik. Okay, kita tekan checkpoint dulu. Sekejap. Sekejap. Adakah ini loop? Oh no, kita jalan terbalik. Tak apa. So guys, terjalan terbalik. Tadi tu jalan terbalik. Tak. Nasib developer dia belum set. Biar boleh tekan satu. Tekan tu je. Kita masih boleh gini ni. Rezeki. Oh. Okay, so ni akan jadi sangat senang. Sekejap boleh tak kita. Okay. Haha. Easy man. Wah. Okay, inilah satu teknik yang hebat. Wah. Okay, so kita akan senang nak menang kalau macam gini. Okay, so kita akan tukar macam gitu. Oh yeah. Sorry kepada orang yang request. Dia cakap boleh main dengan sepupu saya. Sepupu saya sekarang ni tak ada internet. Dia ada masalah sikit. So saya main seorang-seorang dulu. Jangan risau, nanti mungkin video akan datang antara esok ke hari Sabtu. Nanti saya hujung minggu ni lah, nanti saya mungkin upload video saya main seorang-seorang dekat Minecraft disuruh. Tapi sebab Minecraft kena bayar, saya akan cuba main kat Craftman. Kat Craftman boleh main berdua, mungkin saya main bertiga. Tak tahu lagi. Tapi insyaAllah saya akan cuba untuk main sorok-sorok dekat Craftman tu. InsyaAllah. So kita dah nak sampai lagi sikit. Tolong jangan ada orang troll. Okay, so dah sampai. So kita guna satu teknik ni. Kita kecil. Tak boleh, belum besar. Spam. Okay. So kita dalam perjalanan menuju kemenangan. Oh no, ada orang dah fly. Okay. So kita ke sini dan tam. Okay.
di perjalanan. Okey, dan sampai akhirnya. Yay, sampai. So, sekarang kita boleh setting teka balik jadi kelas 3, kelas 3. Yeah. Yay. Okay, so you are new. Okay, so kat sini ada pen. Tengok, yeah, premium. Hitam tu kan premium. Sekejap, kena tukar ni tak best. Setting. All the trans dynamic. Okay. Tapi nak ais, tak nak. Tak nak. Tak nak ais. Kena nak premium. Tak premium. Hitam tu kan premium. Okay, so kita ni fire. Buat apa nak fire? Inventory fire buang. So lebat. So kita ambil yang premium premium. Okay, so kita ambil yang ini. Sekejap. Kelak-kelak. Okay, kita ambil yang premium. Tak nampak sebab dia cukup premium. Kita ambil semua benda. Oh, sekejap. Salah. Kejap. Default. Baik, mati je kalau macam ni. Kita tunggu sekejap. So kita ambil yang premium. Premium. And take this premium color. Okay. So, kita full premium ya hari ni. Kita ambil yang premium. Cukup-cukup. Oh no. Nampaknya. Rajis, makin rajis, makin rajis. Hai. Oh my god. So tak yalah bingung. Kita akan ambil semua kali yang ada. Maksud saya semua warna. So ini normal. Nombor speed. So, kita ambil speed bawah sikit. Okay. 10. So, kita akan cuba ambil semua. Semua tu. Okay. So kita akan try guna speed 100 dan kita tu wow wow nak lepaskan ya. Lepaskan. Lepaskan. Okay. Go. No. Jatuh. Okay lah. Sekejap. Okay guys. Itu saja untuk video kali. Okey, guys, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ni. Okey, bye.